Assalamualaikum, salam sejahtera. Nisa sekarang berada di booth Sony untuk melihat peranti terbaru mereka, dan di tangan Nisa ialah peranti Xperia XA1. Jom kita lihat apa yang menarik dengan peranti ini. Rekaan di mana hampir tiada sisi dan bentuk yang petak. Seperti kita lihat di bahagian belakang, begitu minimalis dengan tulisan Xperia. Dan apa yang menarik, kamera untuk XA1 ini sebesar 23 MP dan kamera hadapan sebesar 8 MP, menjanjikan pengambilan gambar menggunakan kamera belakang yang lebih bagus. Melihat kepada rekaan fizikalnya, di bahagian hadapan tiada butang fizikal, hanya butang sesentuh yang ada, dan terdapat butang kuasa di bahagian tepi dan juga butang untuk peningkatan audio volume, dan juga butang bantuan untuk kamera di bahagian bawah. Di bahagian atas terdapatnya dock untuk earphone, dan dock untuk pengecasan terdapat di bahagian bawah telefon pintar ini. Jika anda perasan, di bahagian hadapan peranti ini terdapatnya dua pembesar suara di bahagian atas dan juga di bahagian bawah. Mungkin disebabkan desain ini ianya tidak mempunyai sebarang butang fizikal di bahagian bawah peranti XA1 ini. Peranti ini berkapasiti kuasa sebesar 2300mAh dan menyokong pengecasan pantas. RAM-nya sebesar 3GB dan juga mempunyai memori 32GB dan boleh dinaik taraf kepada 256GB dengan slot memory card. Peranti ini menggunakan sistem operasi Android 7.0 Nougat. Ianya juga menyokong sambungan LTE dan juga Wi-Fi dan mempunyai pilihan 4 warna, iaitu hitam, putih, rose dan juga gold. Di tangan Nisa ini adalah peranti yang berwarna gold. Baiklah, sekian daripada saya, Nisa, di Mobile World Congress, Yosh.